Kerajaan sedia bantu adik Zafran Amshar. Kerajaan Terengganu menyatakan kesudian untuk membantu adik Muhammad Zafran Amshar Zamzuri yang berusia 1 tahun, penghidap penyakit hati kronik, jantung dan uluran untuk menjalani pembedahan hati. Kos pembedahan ini dianggarkan mencecah RM250,000 dan bantuan serta sumbangan daripada pelbagai pihak amat diperlukan. Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan Pembangunan Wanita Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafi Ahmad berkata, kerajaan negeri akan terus memantau dan membantu bagi meringankan bebanan keluarga ini. Sekarang ini kita dah lancarkan tabung di Malay Banking dan dah dapat dah sedikit sumbangan, dan besok atau lusa saya minta Jabatan Kebajikan Masyarakat memviralkan semula sumbangan daripada orang ramai dalam satu akaun BSN, dan kita akan tengoklah sampai kepada satu tarikh yang dikena pergi itu, kita akan tengok berapa dah duit terkumpul. Dan lebih hang dari ketidakcukupan duit yang terkumpul itu, insyaAllah akan ditanggung oleh kerajaan melalui tabung darul iman, insyaAllah. Adik Zafran Amshar yang berasal dari Bandar Permaisuri Setiu ini akan menjalani pembedahan hati yang akan didermakan oleh bapanya Zamzuri Ahmad. Pembedahan ini hanya boleh dilakukan di luar negara, iaitu sama ada di negara China ataupun India. Beliau berkata demikian kepada pihak media selepas berkunjung ke rumah keluarga adik Zafran Amshar di Setiu. Sumbangan berbentuk kewangan, barangan bayi dan barangan dapur diberikan kepada keluarganya, manakala Jabatan Kebajikan Masyarakat Terengganu telah meluluskan bantuan bulanan sebanyak RM350,000. Mana-mana pihak yang ingin menghulurkan sumbangan bolehlah berbuat demikian pada nombor akaun yang tertera.